Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Perang pilihan raya sudah bermula. Hari ini sah perang pilihan raya di Dewan Undangan Negeri Mahkota bermula. Satu lawan satu. Perikatan Nasional menentang Barisan Nasional wakilnya daripada AMNO ada yang menjangka isu sijil halal yang baru-baru ini panas mungkin akan mengganggu kemenangan AMNO. Jadi gembiralah kononnya sebentar pembangkang atau perikatan nasional yang menjadi musuh atau lawan barisan nasional AMNO dalam pilihan raya itu. Ada yang menjangkakan mungkin AMNO khususnya Akmal Saleh akan menerima padah Apabila ada para penganalisis politik dan pengulas politik meramalkan mungkin akan berlaku boykot terhadap undi Barisan Nasional AMNO, mungkin orang bukan Cina tidak akan turun mengundi, kata mereka. Nampaknya apa yang dikatakan itu sia-sia dan tidak tepat. Ini berita yang pasti akan menyakitkan kepala. menyusahkan calon perikatan nasional khususnya bersatu. Ini apabila Eng Korming mengatakan isu sijil halal tidak akan jejas kerjasama AMNO dap di Dun Mahkota. Pergeseran berkaitan isu persijiran halal tidak sesekali menggugat persefahaman antara AMNO dan DAP yang kini bekerjasama dalam kerajaan perpaduan kata naib presiden DAP Engkor Ming dia juga berkata tidak akan menjejaskan kerjasama jentera dua parti itu menjelang pilihan raya Dewan Undangan Negeri Mahkota pada 28 September yang penting kami akan sokong calon kerajaan perpaduan yang perselisihan faham antara Ketua Pemuda AMNO Datuk Dr. Muhammad Akmal Saleh dan Ahli Parlimen Seputih Teresa Kok, biar pucuk pimpinan yang selesaikan kata beliau tiada sesiapa yang terganggu fokus kita ialah memenangkan calon kerajaan perpaduan tidak kira dia daripada parti mana dia mewakili kerajaan perpaduan DAP dan seluruh jentera parti akan bertungkus lumus turun padang beramai-ramai untuk bantu. Katanya selepas majlis perasmian parking awam Hospital Teluk Intan di Teluk Intan hari ini. Beliau berkata demikian ketika ditanya apakah pergeseran atau adakah pergeseran antara Dr. Muhammad Akmal dan Teresa Kok akan menjejaskan kerjasama AMNO dan DAP ketika PRN Dewan Undangan Negeri Mahkota. Ketua Pemuda AMNO bahagian Keluang, Said Hussein Said Abdullah diumumkan sebagai calon Barisan Nasional BN bagi PRK Dewan Undangan Negeri Mahkota. Semalam dilaporkan, Teresa Kok mengemukakan surat tuntutan LOD kepada ahli parlimen Merlimau itu menerusi firma Sangkara, Nair dan Partners menuntut ganti rugi 25 juta daripada Dr. Muhammad Akmal atas dakwaan putar belit kenyataannya mengenai isu persijilan halal. Eng berkata, Sokongan kepada UMNO pada PRK Mahkota juga sebagai manifestasi membalas budi kerjasama jentera AMNO ketika DAP memenangi PRK Kuala Kubu Bharu. Saya ucap ribuan terima kasih kepada kawan-kawan AMNO. -kawan Saya percaya setia kawan adalah amat penting untuk memastikan ekonomi dan politik negara ini stabil kata beliau lagi. Sekian untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Yang kita tunggu-tunggu akhirnya tampil tiba. Isu tentang GISB kini menjadi buah mulut bahkan perdebatan media sosial. Netizen berperang berkaitan dengan GISB. Ada yang mengecam GISB, ada juga pada masa yang sama memuji kehebatan perniagaan GISB. Tapi yang kita tunggu sebenarnya ialah apa tindakan kerajaan dan apa komen daripada Perdana Menteri Malaysia sendiri berkait dengan skandal atau berkait dengan isu panas GISB ini. Rupa-rupanya GISB mempunyai rangkaian perniagaan yang luar biasa hebat di Malaysia. Bukan sekadar mempunyai restoran seperti yang biasa orang tahu tetapi mereka juga mempunyai pelbagai perniagaan yang lain yang lebih hebat lagi. Mereka turut memiliki resort. Anwar Ibrahim kata, beliau mahu kes berkait dengan GISB ini segera disiasat. Perdana Menteri mahu supaya siasatan dan tindakan berhubung kes berkaitan Global Equan Service and Businesses Holding GISBH disegerakan. Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, isu berkaitan akidah, salah guna kuasa, salah guna agama dan penderaan adalah perkara besar jika terbukti benar. Biar polis buat siasatan dan tindakan mengikut undang-undang pihak majlis agama terutama di wilayah persekutuan dan saya lihat juga Jabatan Agama Islam Selangor JAIS serta Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM kata Anwar Ibrahim. Ramai tanya kenapa berlaku kelewatan lengah dalam ambil tindakan. Jadi saya sudah bawa perkara ini supaya diambil tindakan segera dalam siasatan dan laporan katanya. Beliau berkata demikian kepada media selepas menunaikan sholat Jumat di Masjid Al-Iman, Kampung Desa Putra di Kajang hari ini. Kontroversi membabitkan GISB menggemparkan orang ramai apabila terbongkar aktiviti seks luar tabi'i serta kerahan tenaga kerja melibatkan kanak-kanak dan remaja di primis kendalian syarikat perniagaan yang didakwa mengamalkan ajaran sesat itu. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruddin Hussein dalam sidang media pagi tadi mendedahkan, terdapat 13 kanak-kanak yang menjadi penghuni rumah pelindungan yang diserbu dalam Ops Global Rabu lalu, disyaki telah dilewat. Jelasnya, ia berdasarkan saringan perubatan yang dijalankan terhadap 13 mangsa berumur di bawah 17 tahun yang menghuni di pusat perlindungan yang dikaitkan dengan GISBHD di Selangor dan Negeri Sembilan. Saringan di 20 premis terbabit dijalankan dengan bantuan daripada Kementerian Kesihatan Malaysia (KKM) dan Jabatan Kebajikan Masyarakat (JKM). Menurut Razarudin lagi, pasukan siasatan jenayah penggubahan wang haram amla, Bukit Aman turut sudah digerakkan bagi mengenal pasti setiap rekod transaksi berkaitan dalam menyiasat dana berkaitan rumah amal terbabit dan perniagaan lain jika diperlukan. Kita percaya pusat jagaan ini mempunyai penaja lain selain GISBH katanya ada juga rumah orang tua yang menerima dana daripada GISBH dan sumber lain katanya lagi. Kegemparan membabitkan GISB turut mendapat perhatian Mufti Perlis Datu Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin atau dikenali sebagai Dr. Mazza yang katanya wujud amalan tidak solat Jumaat menjamakkan solat sepanjang waktu Selain darah bekam dan bulu pada anggota tubuh dijadikan sebagai keberkatan. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, kita jumpa lagi. Bye bye.